Pernah nggak kalian bertanya-tanya siapa sih sebenarnya negara terkaya di Asia Tenggara tahun 2025 ini? Biasanya nih Indonesia dan Malaysia selalu dibanding-bandingkan atau disanding-sandingkan. Nah, kali ini kita akan lihat dari fakta ekonominya, kira-kira siapa yang lebih tinggi gitu. Nah, video ini akan membahas peringkat negara terkaya di Asia Tenggara tentunya berdasarkan GDP per kapita. Tapi tunggu dulu ya guys, jangan tergesa-gesa untuk bangga ataupun sedih karena menurut aku ini bukan soal angka aja tapi lebih ke bagaimana negara ini masing-masing memanfaatkan kekuatannya gitu. Jadi jangan lupa tonton sampai habis, siapa tahu ada fakta yang membuat kalian tercengang. Di tangga ketujuh, Filipina. Filipina Filipina. mempunyai pendapatan tahunan purata sebanyak 4,44 ribu US dollar per kapita. Oke. Bersamaan lebih kurang 20.800 ringgit Malaysia setahun atau 1.733 ringgit Malaysia sebulan. Dengan populasi seramai 113 juta orang, Filipina bergantung kepada sektor perkhidmatan, termasuklah outsourcing perniagaan dan penghantaran wang dari Ternyata pekerja pertanian luar juga. negara. Pertanian juga memainkan peranan penting dengan ekspor seperti pisang dan kelapa. Oke. Di tangga ke-6, Vietnam. Seterusnya, Vietnam dengan Vietnam. purata pendapatan tahunan 4,99 ribu US dollar bersamaan 23.400 ringgit Malaysia setahun atau 1.950 ringgit Malaysia sebulan. Berbeda Negara antara ini tiga mempunyai ribuan populasi kira-kira per 100 tahunnya. juta orang. Sektor utama adalah pembuatan, terutamanya elektronik, tekstil dan peralatan mesin. Vietnam juga semakin dikenali Oke. sebagai destinasi pelaburan asing. Di tangga Keenam. kelima, Ah, kelima. Indonesia. Oh, Indonesia mencatatkan purata pendapatan tahunan sebanyak 5,25 ribu US ternyata dollar, Indonesia iaitu nomor lebih 5. kurang 24.600 ringgit Malaysia setahun atau 2.050 ringgit Malaysia sebulan. Dengan populasi lebih 280 juta, ia merupakan negara paling ramai penduduk di Asia Tenggara. Ekonomi Indonesia banyak bergantung pada sumber asli seperti minyak, gas, arang batu, dan kelapa sawit. Selain sektor perkhidmatan dan pelancongan. Di tangga Mau keempat, keempat, Thailand. Thailand. Thailand mempunyai purata pendapatan tahunan sebanyak 7,75 ribu US dollar bersamaan 36.400 Hmm. ringgit Malaysia setahun atau 3.033 ringgit Malaysia sebulan. Dengan populasi sekitar 70 juta orang, Thailand terkenal dengan industri pelancongan, pertanian, khususnya beras, dan pengeluaran otomotif Pertanian. yang menjadi penyumbang utama ekonominya. Oke. Di tangga ketiga, Malaysia. Malaysia. Dengan purata pendapatan tahunan sebanyak 14,42 ribu US dollar, yaitu lebih kurang 67.800 ringgit Malaysia setahun atau Wow. 5.650 ringgit Malaysia sebulan, Malaysia mempunyai populasi seramai 33 juta orang. Sektor utama ekonomi termasuk pembuatan elektronik, minyak dan gas, komoditi, serta perkhidmatan keuangan. Selain itu, Malaysia juga merupakan salah satu pusat penting dalam industri semikonduktor yang memainkan peranan besar dalam ekonomi global. Malaysia Oke. terlibat dalam pengeluaran dan pemasangan komponen semikonduktor untuk berbagai peranti elektronik, menjadikannya pemain utama dalam rantaian bekalan teknologi dunia. Lambang kemajuan Malaysia juga dapat dilihat dengan berdiri megahnya pencakar langit tertinggi di dunia, yaitu PNB. Merdeka PNB 118. Di tangga kedua, Brunei Brunei Darussalam. Dengan Darussalam. pendapatan tahunan Oke. sebanyak 37,02 ribu US dollar bersamaan 174.200 ringgit Malaysia Wow. setahun atau 14.516 ringgit Malaysia sebulan. Dengan populasi hanya 450.000 orang, Brunei bergantung kepada industri minyak dan gas sebagai penyumbang Aku baru utama tahu ekonomi, ternyata nggak sampai 1 juta menjadikannya orang salah satu negara di Brunei. terkaya di rantau ini. Selain itu, kerajaan Brunei juga memberi tumpuan kepada pembangunan sektor keuangan dan pelancongan sebagai usaha untuk mempelbagaikan sumber pendapatan negara. Walaupun bergantung kepada hasil minyak dan gas, Brunei telah mengambil langkah-langkah strategik untuk memastikan kestabilan ekonomi melalui pelaburan dalam pelbagai sektor, termasuk Oke. pendidikan, perubatan, dan infrastruktur. Nomor satu
Di tangga pertama, Singapura. Dengan Singapura. purata pendapatan tahunan sebanyak 93,96 ribu US dollar, iaitu kira-kira Buset, RM442.600 Malaysia setahun jauh banget ya. atau RM36.883 Malaysia sebulan, populasi negara ini sekitar 5,9 juta orang dan ekonominya bergantung kepada sektor kewangan, perdagangan antarabangsa, teknologi tinggi serta pelabuhan yang merupakan salah satu yang tersibuk di dunia. Singapura juga terkenal dengan sistem pendidikan dan latihan kemahiran yang cemerlang, menghasilkan tenaga kerja yang berkemahiran tinggi dan inovatif. Negara ini memanfaatkan kedudukan geografinya yang strategik untuk menjadi hub perniagaan global, menarik pelaburan asing, dan memudahkan perdagangan antarabangsa. Dapatlah kita lihat bahawa setiap negara di Asia Tenggara memiliki kekuatan ekonomi yang berbeza. Betul. Namun, semuanya memainkan peranan penting dalam memacu pertumbuhan serantau. Sebagai pengerusi ASEAN 2025, Malaysia mempunyai peluang besar untuk memperkukuh kerjasama ekonomi antara negara-negara anggota. Dengan situasi perang ekonomi antara Amerika Syarikat dan China, Malaysia harus bijak dalam memanfaatkan perubahan rantaian bekalan global, memperkukuh perdagangan intra-ASEAN dan membuka lebih banyak peluang ekonomi bagi negara-negara serantau. Kelihatan banget sih ya kalau masing-masing negara Asia Tenggara ini punya keunikan dan tantangan ekonominya masing-masing. Malaysia tadi yang populasinya lebih kecil, lebih fokus ke mengelola sumber dayanya, terutama di sektor semikonduktor dan minyak gas tadi ya. Di sisi lain pula Indonesia tadi punya kekuatan di sumber daya alamnya dan pasar domestik. Tapi memang sih sering terhambat tuh di tata kelola dan pemerataannya memang. Walaupun sebenarnya ya di Indonesia tuh kan memang populasinya lebih besar, punya potensi pasar yang besar juga tentunya. Tapi memang butuh kerja keras di bidang infrastrukturnya dan juga pendidikan kali ya. Sedangkan kalau di Malaysia tadi kita bisa lihat bergerak lebih gesit gitu ya di sektor teknologi dan finansialnya. Aku nggak mau ada perdebatan di kolom komentar karena video-video perbandingan seperti ini jangan dijadikan ajang persaingan ya, tapi tentunya untuk pembelajaran buat kita semua. Mungkin Indonesia bisa fokus at the end kalau negara ASEAN ini mau kuat ya. Semua negara ini tentunya harus saling topang menopang. Setuju nggak guys? Gimana menurut kalian? Coba komen di bawah.